Apa khabar semua? Terima kasih sebab sudi menonton di sini. Jom kita mulakan menonton sambil minum kopi dan makan koci. Barulah kokoci. Pasti ramai yang pernah mendengar kata-kata bahawa setiap manusia mempunyai 7 kembar di dalam dunia. Sejauh mana kebenaran kata-kata ini, tiada siapa yang dapat mengesahkannya. Namun begitu, semasa majlis resepsi di antara penyanyi Usop dan istrinya Fatihah, ada yang mengatakan wajah Fatihah seiras dengan wajah Sasha Saidin. Sasha Mohamad Saidin merupakan bekas penyanyi dan pelakon wanita Malaysia. Beliau terkenal sebagai salah seorang daripada ahli kumpulan wanita Malaysia elit yang meraih kejayaan komersial pada 1990-an. Beliau ialah kakak kepada pelakon Zen Saidin. Sasha berkahwin dengan Salio Prianto Nutoso Maseno dan mereka berdua pernah menyertai rancangan reality TV Sehati Berdansa dan mereka telah berkahwin pada tahun 2007 dan dikurniakan seorang anak iaitu Adam Aryasena Nutoso Maseno. Sebelum perkahwinan itu, Sasha pernah bernikah dengan Jason Skinner atau nama Islamnya, Johan Abdullah Skinner, pada 21 Jun 2003 di London. Namun mereka berpisah 4 tahun kemudian, selepas 8 tahun bergelar ibu tunggal. Sasha Saidin selamat diijab kabulkan dengan jejaka pilihan hati, Sirhan Wahab, di sebuah premis acara di Kuala Lumpur pada jam 9.28 20 Januari 2020. Pasangan itu dinikahkan adik Sasha, Zen Saidin, di hadapan ahli keluarga. Majlis pernikahan Sasha dan Sirhan ketika itu dihadiri Rosita Chewan dan Maria Tunku Sabri, turut serta adalah bekas anggota kumpulan elit Azza, Wati dan Linda Rafa. Sampai habis awak semua menonton. Terima kasih sebab sudi menonton di Kokoci TV Channel. Semoga yang memberi sokongan kepada kami, kami doakan semua mendapat rezeki yang melimpah ruah. Jangan lupa jika nak sebarang bekerjasama, ada email kami di bawah tu. Sampai di sini sahaja dulu. Tengok-tengok juga video yang lain. Sekian, terima kasih.